Ada orang dia kata, saya ustaz tak makan sup pun tak apa dah. Duk puasa 50 tahun dah, saya kata biasa dah, tak makan pun tak apa. Sahur bukan pasal kenyang tak kenyang. Sahur ni pasal Nabi kata ada keberkatan. Berkat mai ke mana ustaz? Berkat ni tuan-tuan, saya hurai bagi pendek. Berkat ni Tuhan jaga. Puasa yang berkat bererti puasa yang Tuhan jaga. Jaga macam mana? Tuhan jaga mata. Tuhan jaga telinga kita. Tuhan jaga tangan kita. Tuhan jaga lidah kita. Tuhan jaga hidung kita. Tuan-tuan nak jaga macam mana ni? Ni bulan puasa tuan-tuan keluar-keluar jalan tu tuan-tuan nak jaga mata macam mana? Kalau bukan Allah yang menjaga. Ui, tak tahu tu. Saya sampai dekat maghrib tadi pun tak larat berpinau. Tu kat depan tu. Tambah tuan-tuan hak siang-siang lalu lah. Betul lah bila kata hukama dulu. Apabila daging-daging di jalanan menjadi murah. Kita dulu duk baca ya. Macam mana maksud tu? Allah tahu dah. Apabila daging-daging di jalanan menjadi murah, nescaya daging-daging di pasar akan menjadi mahal. Kita dulu duk baca ya. Apa makna ni? Rupanya sungguh. Bila daging-daging di jalan murah, daging apa? Daging paha orang, betih orang, leher orang, murah yang ikut jalan tu, boleh tengok belakang. Maka daging-daging di pasar menjadi mahal. Bala daripada Allah. Barang-barang jadi mahal. Payah kita nak dapat. Dulu kita duk baca mengaji tu. Oh, hari ni nampak. Betul. Bila kita buat perkara mungkar, kita lawan dengan hukum-hukum Allah, maka Allah turunkan bala. Bala ni tak mesti hujan lebat, tak mesti. Hak tu salah satu bala. Tak semesti kemarau. Bala juga apabila kita sukar mendapatkan keperluan kehidupan harian kita. Barang-barang jadi main. Memang mudah dapat ustaz, duit bayar. Nak dapat tu. Dulu 50 ringgit tuan-tuan, jenuh rembiang. Tahu rembiang ah? Ha? 50 ringgit dulu rembiang 5 plastik belah ni, 5 plastik belah ni. Lah 50 ringgit buh hujung jari tu ya. Bagus. Maknanya kita berjaya meringankan beban. Itu bala daripada Allah. Jadi moga-moga dengan bersahur tadi yang Nabi sebut, dengan bersahur itu ada keberkatan. Allah akan jaga. Lidah kita tak cakap lah benda pelik-pelik. Mata kita tak tertengok benda yang pelik-pelik. Boleh ke ustaz? Kalau ada benda pelik tak tengok, boleh? Tentu saya nak tanya, tentu benar? Saya benar. Kadang-kadang kita naik motor dua orang, kawan kita kata, perasan tak tadi tu? Kita beralih belah tu. Perasan tak tadi? Aku tak perasan. Lah, hang duk beralih, hang tak perasan. Tak perasan. Pernah jadi ke tuan? Pernah. Bukan kata kita tak tengok, tapi kita tengok tapi tak nampak. Kadang-kadang ada orang kata, ni, ana duk lambai tangan kat inta ni. Inta perhati belah ana, ambuih inta buat tak nampak. Lah, bukan buat tak nampak. Tak nampak. Mari dia tuan. Mari dia. Siapa yang tak bagi nampak tu? Allah. Kadang-kadang kita perhati dah belah tu, tapi tak nampak. Macam itulah kalau Tuhan jaga mata kita. Kita tak nampak benda-benda hak pelik-pelik, tak nampak. Hat, poster, karaoke tak nampak. 5-6 kali ulang tu tak perasan poster karaoke. Tapi Tuhan jaga mata. Hat poster mengaji kecil ya nampak. Poster mengaji A4. Poster karaoke A3. Nampak. Nampak. Oh, malam ni ceramah. Ha, nampak. Tuhan jaga mata. Kadang-kadang kalau Tuhan tak jaga, banner buh bukan main besar. Ada ustaz duk kenyih. Ustaz tu pun besar. Dia kata, hamba nak pergi mana ni? Ramai-ramai. Kata kami nak pergi ceramah. Ada apa? Di mana? Lah malam ni kah? Tak nampak kah tu poster tang simpang? Lah, dia kata tak perasan. Dia tak perasan. Tak poster pampir dia nampak. siapa yang jaga mata kita? Allah jaga. Alah ke benda pelik-pelik tak nampak. Alah ke benda elok semua Allah nampak. Allah bagi nampak. Itu
keberkatan. Jadi bukan pasal lapang tak lapang, tapi kita nak berkat. Biar puasa kita tahun ni dia meningkat tinggi.